Petang nih kita tengah kemaskan freezer yang dekat dalam. Ada di tengah buat. So itu styrofoam. Sebab es dia udah tebal sana, tengok tuh. Wih, yang petang ini main ice. Habis dah yang? Habis dah? Dan besen. Besen yang besar ya? So ini yang udah kita kira, ada bakso mercun, ada gandos, cheese, ayam, nanti pedas, sosis, semuanya. Boleh? Nanti jatuh. Tanggung, sudah sedikit je gitu. Ini pakai plastik yang sudah ada je. Tak payah ikat pun, sebabnya memang tak ikat. Ya udahlah. Tadi 38 kan sebetulnya. Lanjut, Anis nak masak untuk ayam bakar taliwang. Tuh dia kita tumis dulu si bumbu dia. Kalau udah ada bahan-bahan yang udah di blend tuh kan senang, tinggal masuk campak-campak saja. Macam inilah hari-hari kalau petang tuh puzzle. Ini bahan-bahan rempah yang kita selalu buat stok, macam cili besar, cili padi. Kita dah siapkan sayur, buah kat bawah. Sebabnya peti ais kita nih yang lama, yang kecil comel nih rosak, orang tuh udah lama. Sudah panggil orang untuk ambil, nak buang sahaja. Tuh sebab nak baiki pun mahal, jadi kita buang saja. So ini memang tak ada barang lah tuh yang Arnes simpan kat chiller semua. Udah naik minyak. Kita masak ayam apa yang ada aja. Ih, color dia menggoda. Selesai kada tripod. Jadi lah harus lagi bumbu daripada tadi. Dia enak habis hari ini karena kita rehat langsung hari ini. Tapi nak buat macam mana alang-alang nih. Ayam dah keluar, kita masak, nanti malam perap. Besok tinggal grill. Wish bumbunya lokoh. Hari setengah diet, kita akan masak guna air fryer bakarnya. Nanti kita oles dengan bumbu dia. Susah betul kau. Jadi kita orang tuh berdua semalam timbang berat badan. Faisal paling berat dalam sejarah, cicah 80 kg, dan Arnis ya laukos setengah mengandung. Salah satu problem untuk Arnis, dan Arnis kena diet, tapi tak adalah kita diet kau-kau macam mengurangi kalori. So kita pada macam kita banyakkan makan buah, makan sayur, betul sayang? Baru 1 hari. Tinggal tunggu nasi masak dengan ayam yang tengah dibakar. Sambal kita ada sambal bawang, siap dah. Cadam, ya Allah, sebabkan ini gelap ya kat dapurannya, jadi tak berapa cantik kalau dia nih, itu dia. Makan, ini sudah serve, tuh ada salad, tahu goreng, tapi ini tahu tanpa garam. Jam 7 ini Faisal punya salad di Ziyad. Dengan Faisal tengah potong buah melon kat dapur, mari kita makan. Laju sangat, bismillah. Ampun. Kami belum makan nasi hari ini. Mulai berhari ini Anis nak jaga pemakanan. Makan nasi sekali sahaja. Gimana makan nasi tak yang? Lama ya kita tak makan ayam bakar macam ini. Jihad pun makan sedap. Kasih. Orang nanti hari cerita selengkapnya lepas makan nikmat betul ya Allah. Dah lama tak buat ayam bakar. Dah lapar. Hari ini tak makan nasi. Tadi karena Anis kalut, banyak order, sempat masak ayam tuh. Mulai besok lah. Nanti akan Eja makan nasi siang hari, malam snacking yang ringan macam tuh. Dikit lagi sayang. Mulutnya sudah belum? Udah. Dah. Jangan ambil air.
Dah. Jadi Faisal beli buah, naga, jambu, pepaya, jagung, sayuran, semua lah untuk stok kita. Sekarang Arnis nak lipat kain, tapi sambil tuh kita akan bersama popang lah ya. Sebab ada beberapa yang Arnis nak update lah sangat. Siapa gue? Oke. Sekarang Arnis nak timbang berat badan dengan Faisal. Ini Faisal dulu. Mai semalam 80. Awat diturun. Tak minum kopi ya? Hari ini tak minum kopi. Tadi 1 tin. Nah, dia nih coba menahan ya, tapi Arnis nampak dia minum kopi 1 tin sebab dia terbeli dengan Eko kan sebelum tuh. Yang before kita ada plan diet. Nah, itu pun kena bully dengan staff-staff. Bos, kata nak diet tapi makan kopi. Mungkin Faisal dah tak tahan. Berapa yang first? 60 lebih. 60.1. Yes, Arnis tuh terkejut juga sebab cecah 60 lebih. Yang pagi-pagi bukan. Pagi 60.1. Oh, semalam 59.6. Pas tuh pagi-pagi 60. Pas tuh sebab sakit hati kita tengok timbangan ini, jadi kita tak timbang-timbang. Sekarang kita dah makan, kita tengok ya berapa. Betul, rosak kok timbangnya. Kenapa abang turun aku naik? 8.8. Faisal pun ya 80 itu paling berat dalam sejarah. Ya 17 sayang. Cap. I am so tall. Iya, so tall. This one is weight lah, not height. Aduh. Oke, kat sini je lah kita bersama Mumpai. Arnis kan jarang buat vlog, lagi-lagi pasal privacy live nih. Mau Faisal buat nih. Pukulnya dong. Lepas maksudnya jamnya. Wait. 8 PM. Dah jalangan sekarang kalau udah bawa vlog. Ayahnya. Iya. Is the Iya, milk. Iya. Iya. Ya, bagus lah. Karena abang memang teruk kan minum kopi 1 hari berapa cawan. Sekarang baru 1 tin saja. Itu pun karena ada dalam peti es. Kalau tak ada rasanya kamu akan lepas gitu. Mana sayang? Hai bebe. Oke, jadi macam ini cerita dia orang. Rasanya dekat sosial media mana-mana Arnis memang jarang update pasal personal life sekarang. Mungkin dikarenakan tak ada masa juga, Arnis memang menjaga jarak lah sekarang gitu kan. Yang penting-penting saja, yang biasa-biasa sajalah kita share kan. Arnis tuh kan tahu mengandung bulan bila ya, Februari kalau tak silap. Dengan alahan yang sangat teruk dalam masa 3 bulan macam tuh. Tak boleh makan, nak balik tak boleh. Dengan ada beberapa ujian lah yang Allah bagi dekat family Arnis, tapi alhamdulillah boleh melaluinya masa tu. Memang sangat-sangat teruk compare dengan mengandung yang first gitu kan. Sampai memang aduh tak boleh minum air putih korang. Teruk sangat. Pas tu lepas alahan 3 bulan alhamdulillah boleh makan sikit-sikit. Tapi Arnis di craving yang manis-manis. Arnis kan korang tahu lah Arnis memang jarang makan atau minum yang manis-manis. Tapi disebabkan mungkin karena mengandung ini craving gila. Arnis kalau minum kena TO ice atau Milo ice atau ice coklat korang sampai ke minggu lepas ya. Minum juga lah air putih itu tapi kurang. Ada masa tak penat, lepas kerja, lepas kita niaga akan keluar pergi ke kedai dessert, pergi membeli ice cream ke apa-apa je lah yang memang tak boleh. Arnis setiap hari harus makan yang manis-manis. Ice cream ke apa. Arnis kan tak suka ice cream. Sekarang ya Allah kena ada stok ice cream dulu kat peti ais. Yang Arnis mengidam apa ya, tak ada lah yang pelik-pelik. Tapi itulah memang sepanjang mengandung ni rasa nak yang manis-manis. Ada hari tu kan yang menerka Arnis rasanya akak teka Arnis mengandung baby girl sebab makan yang manis-manis. Betul, rupanya betul. Dokter bagi tahu yang beberapa kali scan gender tuh memang perempuan lah. Alhamdulillah kan korang pun dah tahu, Arnis pun dah share dengan korang, dah beli semua rasanya hampir 100% kita dah beli barangan baby untuk baby perempuan. Dah settle dah, sekarang tinggal menunggu hari sahaja. Itu tak adalah fokus sangat dekat mengandung ni macam ada orang memang betul-betul enjoy mengandung ni. Arnis pun alhamdulillah enjoy jaga. Cuman dikarenakan mungkin Arnis ni sekarang tengah fokus niaga, jadi bab makan tuh Arnis tak jaga sangat. Macam aku makan je lah. Pasal benda manis pun Arnis tak ada rule gitu. Makan je. Faisal pula jenis yang sayang apa makan je macam tu kan Faisal.
dia selalu belikan Anis ice cream lah, ice coklat lah, apalah kan. Tiba masanya bila cek pergi ke klinik, ada satu masa kencing Arnis kotor korang. Ni mesti korang tahu, yang mengandung ni tahu. Ujian pertama kotor, lepas tu Arnis kena buat lagi ujian kali kedua. Misi bagi tahu cara macam mana cara kita kencing kalau untuk ujian kan. Kita bersihkan dulu, ambil tengah-tengah kencing tu, minum air banyak macam tu. So kali kedua masa tu alhamdulillah settle dan tak ada apa-apa. Dia tanya kan keputihan ada ke tak ada. Ada cakap yalah kita mungkin hormon kan, hormon ibu mengandung perempuan tu. Ditanya ada berbau ke tak, gatal ke tak, atau apa-apalah yang tanda-tanda membahayakan si keputihan tu. Alhamdulillah tak ada orang. Arnis cucuk kancing gigi dengan Arnis kena jolok sebab nak ambil sampel keputihan tu kan. Ini khas perempuan sahaja, tapi kalau ada lelaki yang tengok pun tak apalah, ini ilmu untuk korang kan, untuk wife korang. Arnis kena jolok macam tu. Untuk sampel tu alhamdulillah result pun tak ada apa, maksudnya keputihan biasa sahaja. Pas daripada situ agak sedikit risau untuk Arnis karena perjalanan Arnis mengandungkan Zia dulu sampai melahirkan, membesarkan Zia tu Allah permudah dan tak pernah ada masalah orang. Bila masa tu Arnis tahu ada isu air kencing kotor, Arnis terus study ibu mengandung Malaysia, cari info lah kononnya kan. Memanglah kita boleh tanya dengan dokter, dengan misi, tapi kan masa tu limit kalau dekat klinik kerajaan. Oh rupanya disebabkan ini, kita kena buat apa-apa semualah macam tu. Minum air kelapa banyak, walaupun kadang-kadang skip jugalah. Memang tak boleh tahan, paham tak maksud craving yang ibu mengandung ni kalau tak dapat emosi kan. Pasal ubat tu memang Arnis tak pernah skip. Susu mengandung je Arnis tak minum. Ada orang bagi hari tu satu tin besar, Arnis minum beberapa kali saja. Pun kurang suka susu yang susu tepung lagi warna putih, dia macam bau hanyir, bau amis untuk Arnis lah. Jadi Arnis tak minum korang. Makan macam biasa, Arnis tak kontrol. Maksudnya nasi, sambal, pedas, biasalah. Makan apa yang Arnis nak je lah. Tapi breakfast je kadang-kadang Arnis skip. Makan roti tu pukul 10 ke brunch macam tu. Satu isu lagi yang buatkan Arnis risau adalah Arnis kena bebel dengan misi. Naik berat badan Arnis cukup banyak yang sepatutnya misalnya dalam 2 minggu. Dulu kan appointment Arnis tu 2 minggu sekali, 2 minggu kena 800 gram sahaja macam tu. Tapi dalam 2 minggu masa tu Arnis naik 2 kg lebih korang. Mungkin dikarenakan minum minuman manis tu lah kan. Gula kan buat kita naik banyak. Rasa nasi tu kadang-kadang makan sekali sahaja dalam sehari. So mungkin dikarenakan kurang minum, banyak minum air coklat, air manis macam tu lah yang buatkan berat naik. HB lagi, HB oke, BP, blood pressure. Itu pun problem untuk Arnis, monitor BP Arnis. So selang sehari kan kalau dalam buku pink misi tuliskan tarik untuk cek BP itu berapa macam tu. So Arnis pun buatlah dekat farmasi setiap petang kan. Hari itu pernah buat vlog juga kan. Minggu lepas, sebelum minggu lepas lah, maksudnya 2 minggu lepas, misi puji wah berat tak naik. Nah oke, maintain macam ni cantik. Kalau lapar pun makan kerap lah, dia bagi nasihat macam tu lah. Dia bagi ubat apa semua macam biasa lah. Semua oke. Arnis datang klinik dalam 1 jam dah settle sebab tak ada problem. Singkat cerita adalah minggu lepas Arnis daripada 2 minggu lepas, sebabkan Arnis dah memasuki 37 weeks. Jadi Arnis appointment sekarang 1 minggu sekali. Hari Isnin lepas tu Arnis naik 800 gram. Sepatutnya dalam 1 minggu 400 gram sahaja. Minggu sebelum tu Arnis ada scan baby dengan dokter dekat klinik lah. Arnis tak pergi swasta lagi setakat ni karena masa tu macam tak ngam. Ada masa untuk ajak dia jalan-jalan, untuk beli barang macam tu. Jadi Arnis tak pergi klinik swasta lagi selepas 35 weeks lah macam tu. Last scan tu adalah 36 weeks dengan dokter dekat klinik kerajaan. Dokter beritahu baby 2.9 korang. Arnis terkejut juga dan risau sebab apa? Besar lah kan. Masa Arnis dulu melahirkan Zia 2.7. Maksudnya kira kecil lah. Dokter pun bagi nasihat untuk kontrol berat badan macam tu, jangan sampai besar sangat. Arnis iya aje kan. Kita kalau misi dengan dokter bagi dia tahu, bagi nasihat, kita iya aje. Ingatkan Arnis adalah naik mana, sebab Arnis pun di sini Arnis mencuba untuk menahan tidak membeli air manis macam tu. Masih juga minum lah hari tu yang craving minum kopi. Arnis makan dekat windmill, Arnis order cappuccino kan, memang Arnis minum. Besoknya nah pergi ke klinik tu lah yang Arnis naik berat 1 minggu 800 gram. Yang sepatutnya misi cakap tu 1 minggu 400 gram sahaja. Okay, BP masa tu oke ke tak ya?
kena cek lagi lah selang sehari dekat farmasi sebab berat badan naik tuh kan. Ada hubungannya kan dia orang tuh. Bagi tarik dekat buku, Anies kena cek monitor BP selang sehari ya karena berat badan naik dan dia cakap kontrol makan lah. Satu isu yang kedua adalah masa Anies pergi ke klinik tuh, Anies tuh dah kencing, dah pup dari rumah. Jadi sampai ke klinik tuh Anies tak ada rasa nak kencing. Time kita nak kencing banyak kan, dia tak mai pula. Tapi time kita berjalan pergi mana 1 minit sekali ya kencing tu keluar. Counter klinik tu ada satu misi yang kita ambil number tu kan, dia cakap oh hari ini cek perut sahaja. So Aris pun confident, ini sekejap je lah, tak ada injek jari, tak ada cek urine lagi kan. Masuk je, rupa-rupanya masih kena cek urine korang, tapi tak ada injek masa tu. So cek urine, letak dekat lab, result dia adalah kencing kita kotor. Arnis pun rasa aduh sikitnya air kencing Arnis ni masa tu kan. So misi tanyalah tak banyak ke awak kencing? Sikit je misi, dia mulalah bebel. Apa kena minum air putih banyak ni? Ya je lah. Masalahnya Arnis pun dah minum dah masa tu walaupun dalam botol kecil. Misi tu suruh Arnis untuk beli botol 1 mineral yang normal dekat depan sebab ada yang jual. Anies kena habiskan masa tu dah dalam masa beberapa menit habiskan walaupun Anies mual. Tunggu air kencing tu tak mai. Sepatutnya Anies settle dalam 15 menit. Tunggu orang dah lunch, orang dah balik dalam klinik tu hanya beberapa orang sahaja dengan Anies. So Anies pun tunggu kencing tak mai. Dia tak ada rasa nak kencing time tu. Ya Allah. Lepas tu Anies pun udah paksa aja sebab Anies pun dah lapar kan, belum makan kan lunch tu. Kencing sikit, haul aja lah. Anies letak je dekat lab. Dalam pukul 1 Anies masuk jumpa misi lagi. Kencing awak masih kotor nih. Misi cakap ya Allah dah mati. Awak tak kencing ke? Dah kencing dah. Sikit je korang walaupun Anies dah minum 1 botol lebih macam tu. Apalah jumpa dokter je misi cakap macam tu. So kena tunggu lagi nak jumpa dokter. Jumpalah dokter. Dokter pun bagi tahu yang Anies ada darah tinggi dalam kandungan air kencing tu, macam ada +1 apa entahlah bahasa kedokteran, ada darah tinggi. Lepas tu kena hati-hati sebab boleh jadi sawan apalah gitu kan. Lepas tu kena monitor BP dekat rumah selang sehari lagi. Kalau BP tu lebih daripada 140, Anies kena pergi ke hospital serah diri lah macam tu sebab takut apa-apa jadi dekat baby atau dekat Anies sawan macam tu, apa epilepsi ke apalah bahasanya tu kan. Kalau beranak sekarang pun dah okey dah sebab dah cukup bulan 37 weeks Senin lepas tu. Anies risau dan overthinking balik daripada klinik tu. Ke hari ni Anies monitor BP Anies. Alhamdulillah setiap cek normal sahaja. Ya, balik daripada klinik Anies niatkan tak nak lagi beli air manis walaupun memang craving gila dekat anak tekak ni dah coklat, tea ice apa semua, tapi Anies memang tahan diri tu. Anies tanam baby ni besar sangat. Patutlah Faisal ya selama Anies mengandung ni, sayang perut nampak besar sangat. Wah sayang besar ni daripada Zia. Dia selalu macam tu je. Ingatkan dia perli atau saja-sajalah gurau kan. Rupanya memang besar baby ni. Takut korang bukan apa. Kalau dulu zamannya Zia first time mengandung, yang kedua baru duduk di Malaysia beberapa tahun, dan Anies tu macam masih orang kampung yang tak tahu apa-apa. Sedangkan sekarang Anies dah join klub inilah itulah untuk ibu mengandung lah, untuk study ilmu apa-apa kan, dengan selalu tengok TikTok lah inilah. Jadi banyak apa ya, banyak info atau banyak case-case yang Anies tahu di luar sana. Rupanya banyak case-case ibu mengandung macam ni lah, premature lah, complication lah, cara bersalin pun rupanya banyak lah. Anies tuh jadi takut. Anies kan jenis yang overthinking. So daripada situ ya Allah takutnya sekarang. Kalau dulu yakin je bersalin normal macam tu lah, sebab Anies memang tak ada fikiran apa-apalah dulu tu. Sekarang bila dah tahu air kencing kotor lah, BP lah, apalah, dengan selalu tengok video-video dekat TikTok, ni takut tau korang. So itu yang buatkan Anies okey lah tahan diri, tak boleh minum air manis. Anies tanya dengan kawan Anies, dia misi dekat Indonesia. So Anies tanya dengan dia cakap coba diet kalori, yakin je boleh, ada beberapa hari lagi nih, dia cakap macam tu. Jangan jadikan patokan 37 weeks yang Ziad melahirkan tu. Yang anak kedua pun akan melahirkan 37 weeks. Berbeza lah setiap anak tu perjalanannya, dia cakap macam tu. Anies tenang sikit. Ya itu pun salah satu yang buat Anies risau, sebabnya 37 weeks tu masa Isnin lepas. Anies berharap get ready akan bersalin di 37 weeks macam je. Tapi kan rupanya ini dah lepas dah. Bukan lepas dah, ada beberapa hari lagi lah. Ini hari ke berapa ya?
Cuman itulah yang Anis pikir dan buatkan Anis tuh jadi risau, tak senang duduk orang. Padahal kan boleh jadi mungkin bersalin di 38, di 39. Tapi dengan case yang Anis asik naik berat badan dan BP pun kena monitor. Jadi Anis tuh sejujurnya berharaplah dalam masa terdekat nih Anis bersalin supaya kerisauan overthinking Anis tuh hilang. Selalu hari-hari pujuk baby, cakap dengan baby cepatlah keluar. Aisyah pun bagi nasihat dengan Anis, tak payah risau sangat, tak payah stres. Kalau tak naik berat badan, oke, kita jangan makan yang benda-benda manis yang buatkan naik berat. Kita diet kalori lah, ikhtiarkan namanya. Asal bila bersalin tuh kita serahkan je lah dengan Allah, tawakal je bila-bila lah gitu kan. Janji sehat selamat. Faisal selalu ingatkan Anis supaya Anis tak stres, sebab ada kala sampai termimpi-mimpi korang. Kita takut risau gitu kan. Malam rasanya tiba-tiba Faisal ajak Anis untuk timbang badan, sebab ada timbangan anak rumah. Ya Allah, cecah 60. Anis dah mesti nanti Isnin appointment tuh Anis akan kena bebel. Belum 1 minggu pun Anis dah naik 1 kg lebih. Ya Allah tuh yang Anis decide. Lepas tengok angkat timbangan tuh, Anis cakap dengan Faisal, Anis nak diet. Faisal kan jenis sportif ya, sebagai seorang husband. Misalkan nampak aja bini dia nak yang manis-manis, dia akan sanggup lari beli gitu istilahnya. Tapi Anis semalam cakap dengan Faisal, jangan belikan aku apa-apa. Walaupun misalnya nampak aku craving air liur keluar, nah ais coklat, jangan belikan. Anis sampai cakap macam tu dengan Faisal. Lepas tu Anis minta tolong Faisal belikan list barang yang untuk Anis diet. Macam tadi korang nampak ada buah-buah, ada sayur. Sebab memang itulah plan Anis sekarang. Ada masa dalam 3 hari lagi nak ke appointment klinik kerajaan ya. Anis tak tahu jadi ke tak. Anis nak banyakkan minum air kelapa dan tak nak yang manis-manis. Tadi pun timbang 60 kg. Doakan semoga Anis cepat bersalin, jangan sampai overdue, jangan sampai terjadi apa-apalah. Semoga Anis dengan baby berjuang sama-sama, sihat selamat, tak ada kurang apapun. Cari risau tuh WhatsApp mama. Anis minta maaf dengan mama. Kalau nak bersalin kena minta maaf dengan semua orang kan. So termasuklah mama. Anis pun minta doa dengan dia. Doa seorang ibu kan. Mana tahu selepas Anis minta maaf ada keajaiban, tiba-tiba Anis melahirkan macam tu. Tapi sejujurnya korang ya, makin hari, apatah lagi hari ini, Anis rasa perut Anis semakin berada di bawah. Kan Anis akan duduk sambil buat kerja kat meja depan kan. Bila Anis bangun, ambil minum ke apa-apalah, bangun daripada duduk, Anis masih larat. Anis masih kuat dan tak rasa berat sangat. Tapi hari ini, ya Allah, kenapa rasa macam ada benda kat bawah perut, bawah sangat korang. Wish, lain macam hari ini, betul. Apakah itu tanda-tanda? Kan kita pun tak tahu, sebab tanda-tanda bersalin pun banyak. Kalau dulu Anis nak bersalin, tanda-tanda sakit contraction macam nak pup. Tapi kan ada juga yang luar lendir, berdarah, ketuban pecah. Kita pun tak tahu. Nah, mungkin ini salah satunya. Anis tanya atau sembang dengan kawan-kawan atau customer kan, ada yang bagi tahu, saya dulu Indio, saya berharap macam dulu Ziyad lah. Sakit contraction itu natural dengan sendirinya. Melahirkan pun dengan sendirinya. Harapnya macam itulah dipermudahkan, sama macam perjalanan dengan Ziyad macam tu kan. Itu sajalah cerita mengandung Anis anak yang kedua sebetulnya. Anis pun tak cerita dekat mana-mana, dekat YouTube sahaja. Akan ada update lain-lain lagi nanti ya korang. Anis pun dah mulai sesak nih, cakap banyak, duduk lama macam ni. Selagi satu memang sekarang tak larat kalau duduk lama. Begah tu apa? Napas tu macam tu. So nanti Anis akan update ya. Mana tahu lepas Anis buat vlog nih, Anis beranak kan. Korang doakan saja. Apapun Anis sangat-sangat bersyukur. Kalau tengok ke bawah, banyak lagi isu-isu atau kes-kes ibu bersalin atau ibu mengandungnya lagi teruk yang dia orang alami. Anis nih apalah sangat. Itulah Anis yang overthinking, risau. Kita kan sebelumnya tak rasa macam ni. Normal kan, Anis pun manusia. Sampai itu Anis berusaha berdoa, yakin, kuatkan semangat ya. Walaupun insya Allah nanti Anis bersalin seorang-seorang kuat. Tak tahulah, itu pun tawakal je. Pasal Anis bersalin kat mana, Ziyad macam mana, itu pun tawakal je. Janji sekarang Anis tak nak stres-stres nak bersalin ni. Menghitung hari je lagi. Sebab Anis rasa ni dah di bawah korang. Oke lah korang, itu sahaja ya. Apa-apa pun nanti Anis akan update di vlog selanjutnya. Thank you orang, dah lama Anis tak sembang-sembang dengan kawan-kawan kayak gitu. Bye korang. Assalamualaikum.